Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustaffa dan saya seorang PADI Course Director. Dalam video kali ini, saya akan berkongsi kepada anda kelas yang saya jalankan dalam kursus PADI Enriched Specialty Course. Tonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe kepada YouTube channel ini, tekan like, aktifkan lonceng anda dan sharekan kepada teman-teman anda. Sekiranya anda mempunyai sebarang persoalan ataupun pertanyaan tentang video klip ini, sila tinggalkan di bahagian komen. Okey, secara ringkas lah, Enriched Air ni kita boleh certify dalam dua kaedah. Nombor satu adalah melalui dry course yang seperti kita ni boleh, and then with dives. So aku akan bagi tahu curriculum dia apa dive, kalau without dive apa yang kita buat, dengan dive apa yang kita buat. Okay, cool. Untuk non-dive dry course, ini pula terbagi kepada dua. Tu terpulang kepada instructor. Sama ada dia nak hanya menggunakan dive komputer atau dia boleh mengajar menggunakan table. Macam open water lah. Right. Okay. Untuk specialty instructor, anda bukan wajib, tapi seelok-eloknya lah seorang instructor tu mempunyai pengetahuan bagaimana nak menggunakan pengiraan melalui table. Kerana secara teoretically-nya, walaupun dia menggunakan dive komputer, kita boleh menjawab sangkalan ke? Pertanyaan-pertanyaan, persoalan-persoalan yang berkaitan dengan partial pressure, oksigen dan sebagainya lah. Kenapa ini, kenapa tu. Kalau mereka menggunakan, kalau kau mengajar menggunakan dive computer, so you have to know setting about dia punya model. So katalah dia menggunakan suntur D4I, so kau kena study macam mana nak setting D4I untuk Enriched and Nitrox. So benda tu tak susah lah. Dia hanya kau boleh research melalui YouTube dan manual can be obtained through online. But you have to know, you have to guide the student bagaimana untuk dia punya model. Kalau dry course, kita kena buat simulation. Kau kena bagi senario dan diorang kena macam mana dia nak set up dia punya oxygen partial pressure dalam dia punya setting lah, setting dia. Okay, faham. So this is a slide that you could share with your fellow students lah later on. Dan aku juga dah sharekan kau the prescriptive lesson guide. Ingat lagi IDC. IDC ada PLG tu kan? Ada tak? Ada. Yang ini aku takkan sentuh lah. What are the course goals, advantages dan scheduling kau mesti buat. Enrich, borang dia pun berbeza. Borang aku dah download. Aku dah forwardkan kau beberapa borang yang berkaitan. Kalau dia ada statement of understanding, lepas tu reliability release pun berbeza. All these things you can download from PADI Pro. Lepas tu dia ada beberapa lagi borang yang aku dah forwardkan kau lah, macam air fill logs, and then aku akan bagi tahu apa itu air fill logs dan dia ada liability release lah. Dia berbeza dengan dia kena separate dia punya forms. Yeah. And then other things like macam simpan medical semua sekali dah biasa. So price, in terms of price, it's up to the instructor to decide. Kau nak untung berapa ribu, kau letak lah. Macam aku nak pahala je. Aku cakap lah Aqhari kot. Aqhari banyak tolong aku dulu. So takkan aku dia kan. Aku macam berapa aku nak tolak ke Aqhari ni kan. Aku cakap okay lah.
Kau tidak mahal lah. Kau tidak kan mahal kan. So aku cakap ini Aqhari kot. Abang, kita go way back kot. Okay, now secara surface lah, kau ada apa-apa nak tanya tentang Enriched Air, kenapa kau nak ambil Nitrox course ni ke? Nitrox course saya dah ambil lah, tapi bang lama dulu lah, 2016. Lepas tu saya tak pernah ambil specialty instructor dia lagi sebab sebelum ni saya kerja banyak dekat resort yang tak ada siapa ambil specialty open water dengan advance je. Lepas tu saya masuk kat sini Timor Leste ni pula dah dia punya apa ni scene technical nitrox apa tu decompression procedure dive macam tiba-tiba naik pula. So makin ramai yang nak ambil nitrox sekarang ni. So kita orang pun macam okay lah, kena upgrade sikit lah nitrox rating. Yeah, but before that you have to make sure that kau punya dive center ada sediakan these things lah, macam nitrox air, macam mana kau nak source dia punya nitrox air, blending air. Sebab kalau nitrox divers instead of kau sediakan, kau yang decide berapa persen oksigen yang kau nak bagi, dia orang pun boleh request berapa banyak percentage of oksigen dia nak. Kan? So then you have to do it overnight. Maknanya dalam dia kena request 1 hari sebelum. Dan kalau kau tak ada dekat dive center, kau tak ada facilities tu untuk blend the oxygen, kau kena source tempat lain, dan it would take a little bit more time lah. Sebab untuk kau dapat source. Kau punya dive center ada O2 tak? O2 ada. Dan okay lah. So kau mesti ada seorang yang very familiar about gas blending lah. Kalau dia request 32% or 34% or 36%, then kau kena blend dia punya according oxygen according to dia punya request. So selain daripada tu kau mesti sediakan diorang, kalau selalunya diorang mesti dah ada dive computers. And another thing is analyzer. Aku tak boleh tunjuk analyzer pasal aku hantar Rainbow Runner aku punya analyzer. So macam mana kita nak analyze lah, kenapa kita nak buat analyze. Apa kita ada kita orang dekat analyzer sini, tapi kita orang sini tak ada facilities untuk blend. Kita orang hire daripada satu lagi dive center, ada satu tempat je yang buat blending sini. So dia technical tu dia kena datang ke dive center kau untuk blend ke apa? Tak, kita orang pergi kat tempat dia orang. Lepas tu kita orang rent dia orang punya nitrox tank apa semua. Habis tu kalau apa guna kau punya O2? Apa tu? O2 ni untuk ni je lah, emergency O2. Oh, that one is 100% O2. No. I'm talking about yang tong besar O2 tu. Oh. Betul untuk kita O2 blend. tu bukan 100% juga ke? Yang tong besar tu? Ya, 100%. Tapi bukan untuk yang hijau lah, untuk kita, untuk orang DCS kan. This is for blending punya purpose, dia tong dia besar untuk kita blend. So kau kena time consuming lah sedikit untuk kau lah. So you have to be professional in terms of listen to apa dia punya request masa dia register, and then dia nak dive using nitrox lah. So that last minute ke apa benda, tu bukan masalah kita. Because kau kena bagikan kita punya disclaimer lah. Maknanya it may take beberapa jam juga untuk nak blend kau punya. Then you have to inform me like 1 day earlier, like 24 hours before. So kita boleh sediakan kau punya. So normally dia akan buat 2 dive straight. So kita kena sediakan 2 tank pula. Kalau 2 tank untuk dia, 2 tank untuk kau. Mungkin lah sebab kau nak dia sama level. Dia using percentage yang lebih kurang sama, especially when we teach the course kan. Sebab kita nak satu level lah. So takkan kita nak tengok dia punya dive computer at all times. Kalau dia guna dive computer dia and then kita guna air, then it is not macam, kita tak tahu kedudukan dia punya no stop time dia adalah, adakah dia dah over limit ke tidak lah. So these are the administration, the liability release, the enrollment form yang in-house punya lah. Standard and safe diving practices biasa.
and medical pun biasa. Liability Medical. release, dia ada khas untuk Nitrox. Okay. And kau kena minta dia punya kad lah, maknanya to make sure that dia ni specialty diver for the specialty punya kalau dia nak buat dive using Nitrox kan, kita kena tengok dia punya ikat lah. Ya. Okay, macam aku kan. Okay, Aqhari dah ada Nitrox ke? So kau cakap kau dah ada Nitrox. So aku tengok kau punya kad dulu. Betul kau ada Nitrox, then you are qualified untuk apply for the instructor rating. Kau check tak? Ada buat background check kat saya? Dah ada. Mestilah. Aku call aja Australia, senang je. Oh ya. Yeah. Oh, dia kat Australia sekarang? Tak ada. Aku dekat Paling Jaya. Tak, bukan, Malaysia tu. Apa? Malaysia punya apa dia panggil tu? Oh, Malaysia Regional Manager? Regional Manager. Dia dekat Sabah. Oh, dekat Sabah kan? Nama tu kan? Okay. Alright. These are the advantages and the disadvantages. I'm sure you are familiar of. We're going very fast on this one. 21% and 79%. Why we're using Nitrox? Because more content of oxygen berbanding dengan air. So this one kita boleh skip. And also more bottom time lah, obviously. More bottom time and not to say deeper Kalau kita bandingkan Nitrox 32 and Nitrox dengan using air. Using air kita for 18 meters kita boleh 56 minutes no stop time, tapi 32% Nitrox kita can extend kita punya bottom time to 95 minutes and so forth. Okay, ini and then kau punya, kalau kita tempah tank kita daripada dive center yang lain, make sure dia ada stiker ni lah. Dia kena bagi date, dia kena letakkan percentage of oxygen, and kalau kau tak ada analyzer, dia kena analyze di depan diver tu or at least di depan kau. So you have to verify. Nampak dia ada satu kolom that the diver has to verify that betul aku terima sebanyak 32% of Nitrox for this particular tank. So you have to use the analyzer lah to confirm. And after confirmation, terus setting dekat dive computer masing-masing lah. So kadang-kadang kita tak boleh salahkan blender untuk buat. Kita request 32, kadang-kadang dapat 34. So kadang-kadang dapat 30 or 28. So kalau kita request 32, kita dapat 28 dan unfortunately kita kena setting kita punya dive computer using 28 lah. Coding. Aku ada hantar kau dua manuals. Satu using RDP, satu using computer. The RDP kau tengok dia punya attachment tu very yang lama hitam putih. That is dah out of date mungkin lah, tapi the factual dekat situ masih boleh relevant lagi lah. Untuk mengajar kau gunakan the latest yang warna hijau punya Enriched Air punya Instructor's guide. Oh, nampak? Yang ni yang lama punya? Yang ni Itu table. Table? Tak ada pun saya email ni. Enriched Air Instructor's guide. Oh, Instructor guide. Okay. Manual lah. Sorry. Ada. Ya. Yang table tu ya kau kena print. Dia memang dia jual dalam papan ni lah. But to purchase it
it may take some time and it's not cheap. Betul. That it's all depends on you lah. Betul, okay, faham. So abang cakap tadi, sorry, yang ADP assisted manual tu bukan tak valid lah, dia cuma outdated sikit. Ya. Ada satu lagi file yang aku bagi dia errata. Ada beberapa pembetulan yang kau perlu teliti lah. Terutama sekali the exam questions ada errata, dia punya pembetulan. Ada sedikit beberapa masalah dalam soalan tu. The exam question pun aku dah hantar dekat kau, and the answer key and answer sheet. Answer key and answer sheet, answer key you can download. Tapi tak apa, you have a soft copy already. The answer sheet kau boleh download, and the exam questions kau boleh download. But aku bagi kau soft copy lah. Okay. Right. Kita ada beberapa table yang kita perlukan. Nombor satu is RDP table, RDP yang biasa. Nombor dua, kita mesti ada table yang hitam putih yang kau tunjuk tadi. Apa dia? Apa table tu? Yeah, next 36 dengan 32 ni. No, itu yang hijau biru ni yang dekat monitor tu kan? Oh, yang ni yang apa ni? Partial pressure punya table ni. Yes. The partial pressure table and 32, 36. 36 dengan satu lagi. Dia ada dua belah we will cover on that. Ingat lagi tak macam mana nak kira partial pressure secara manual, secara formula? Kira partial pressure ingat? Macam mana? Apa tu? Atmospheric pressure times by percentage of oxygen. Itu letak satu decimal point depan percentage. Ya, kalau dia bagi depth and then kita tukar kepada berapa pressure at that depth, lepas tu kalikan dengan percentage, tu je, senang. Yeah. Okay, this table ni mengirakan partial pressure secara direct lah. Instead of kau calculate, kau using table, kau terus dapat tahu berapa percentage of partial pressure for your oxygen. Okay, nanti kita akan buat exercise lah. Right. Okay, this is a formula yang kau cakap tadi. It's easy for you kalau misalnya diorang buat dry course ke apa benda, kau just tunjukkan slide ni je. Just go on. Okay. And then kita mesti ingat that we cannot exceed 1.4. 1.4 is the maximum oxygen partial pressure that allow. Okay. Dekat bawah ni, dia dah warna kelabu kat sini. Warning. Ni ini 1.4 tu. That is macam kita punya level. Kalau dekat RDP tu dia panggil NDL lah. Warna hitam tu kan? Warna hitam tu. Samalah 1.4. Oxygen partial pressure exceed 1.3 to 1.4 range may act like nitrogen with respect to bubble formation. The maximum kalau 1.4 dia boleh dia ada potential untuk jadi toxic. Kalau 1.6 obviously dia sudah toxic lah. So you have to exit the water. So do not exceed 1.4. Right. Yeah. So the contingency oxygen partial pressure limit is 1.6. Avoid planning dives with a partial pressure this high as there is no room for error. So you have to always remind kau punya diver that 1.6 is very it's dangerous sudah. So try to dive is fun.
Janganlah over the limit kan. Exceeding accepted safe oxygen limits poses unnecessary risk. Buat apa kan? Tapi dia cakap contingency tu, so maksudnya kita boleh cakap kat student yang kalau macam terpaksa atau emergency kita terpaksa exceed 1.4 tapi maximum 1.6 lah kan. Tak boleh lebih daripada 1.6. Ya. Lebih 1.4 before 1.6 lah macam tu kan. Boleh cakap kat student tu. Ada room of error lah. Maknanya ada beberapa julat yang kita boleh lagi lah. Maknanya at that point of time kau dah mula try to exit lah. Tetapi tak sangat bahaya sebab Nitrox ni pun memang tak membolehkan, tak menggalakkan kita pergi deep. So kalau kita menggunakan side mount, the last apabila kita dah naik ke atas dan baru kita tukar kepada high partial the Nitrox punya gas oksigen lah. So kalau masa dekat deep kita guna banyak nitrogen masa kita bernafas. So what are the, kalau dia dah kena kalau kau dapati dia dah 1.4 lebih, so you have to very alert about symptoms yang dia alami. So you have to tengok apa simptom-simptom dia panggil convulsion. Convulsion ni macam sawan lah. So senang ingatkan dia, how do you recognize a diver that has diagnosed ataupun terkena toxicity is vented. Visual disturbance, ear ringing, nausea, twitching or muscle spasms, irritability and dizziness. Lepas tu kita tak boleh nak cakap dekat diver ataupun student diver kita bahawa kita tidak akan kena DCS. The risk is there. As long as we breathe nitrogen, the risk of having DCS is there. Juga narkosis. Selagi ada nitrogen kita, tapi risiko dia tidak sebesar kalau kita dive menggunakan air. Then what is pulmonary oxygen toxicity? Pulmonary oxygen toxicity is a condition which occurs in the lung due to prolonged exposure of high oxygen partial pressure. This is what happened. This is another thing that would cause a diver that exceed 1.4. Dipanggil pulmonary oxygen toxicity. Exposures of several hours long are necessary and are highly unlikely within the oxygen exposure limits. You will learn in this course. Symptoms include, ni ada additional symptoms under pulmonary oxygen toxicity, burning in the throat, on chest, coughing and shortness of breath. So kita observe aje lah diver tu. So kalau biasa tu bang, dia occur bukan kat lungs lah, tapi dekat satu lagi tu central nervous system oxygen toxicity tadi. Yes, betul. Okay. Yang secara externalnya kita boleh dengar dia punya complain that dia rasa burning of the throat or chest, coughing and shortness of breath. That one is obviously kita boleh observe, kita boleh tengok dia punya perubahan dan dia punya complain lah. Dia kata, aku rasa macam ni tak sedap macam tu kan. So kita boleh suspect lah dia mengalami pulmonary oxygen toxic. Okay, dekat kau dah ada analyzer dekat kedai? Ada. Okay. Do you know how to analyze? Dah tahu Analyze tahu. So once dia analyze, dia kena fill up the air fill log form. Air fill log form yang aku dah hantar melalui email dia serupa. Saya ada print juga.
kan? Ya, betul. Maknanya dekat situ kita kalau dia ambil dua tank lah, dua column lah dia kena sign. Supaya kita tidak terkesan daripada risiko yang dia alami. Maknanya dia dah tahu that dia what are the percentage of oxygen yang dia gunakan pada waktu tu. So that is menyebabkan kita ni bukan terlepas lah daripada sebarang unnecessary responsibility yang dia akan blame kau lah. So this form normally dive centers ignore. Sebab dia kata dia orang dah sign dekat stiker. So this one you have to file in lah. So takut Tapi sebenarnya wajib dua-dua kan? Yeah. Saya dengar kat tu kalau dah ada kat stiker tak payah sign filog ni lagi sebab banyak kat dive center. Last dive center saya tak ada sign ni. Kat sini betul. ada lah. Betul. Kebanyakan dive center memang dia tak hantar, dia tak bagi form tu. Okay, faham. So do as much as possible untuk mengelakkan sebarang risiko yang dia akan transfer ke kau lah. Dia kata aku tak sign pun ni, dia akan tuduh dive center lah. I don't know whether you have already experienced these things lah. Ada ke banyak cikadak? Tak ada, bukan yang next Nitrox lah, tapi macam dive center saya kat Mabul dulu kena saman sebab ada fatality kan, sebab ada seorang student meninggal. Ya. Tapi paperwork semua kita orang dah buat apa semua, so dia tak boleh buat apa lah. Instructor kita orang tu kena investigate, tapi dia punya lesson tak kena tarik lah sebab human error kan, student mistake. Okay, yang ini macam aku dah cakap tadi, kalau menggunakan dive komputer, kita kena mengajar bukan secara general, tapi kita kena mengajar menggunakan dive komputer dia. So different model, different method of setting the percentage. So you have to investigate ataupun interview dulu. You guna dive komputer apa? And one day before the class starts, kau dah buat research and belajar dia punya model macam mana. So it's tak nampak professional lah apabila hari tu baru kau dapat dive komputer, lepas tu kita try and error, wasting a lot of time. Dia pun tunggu, menangut, tunggu. Apalah instructor aku buat kan. So if you have, kita dah tahu model apa, kita research dulu macam mana nak buat setting dia punya dive komputer. So nampaklah kita prepare lah untuk conduct kelas tu. Let me check what are the other things that is necessary for instructor. Saya kalau jujur cakap bang, saya tak ingat langsung timetable ni. Dah 7 tahun tak pakai. Sekali belajar. Hello Matt Walton. Tapi memang tak ingat langsung lah. Dulu pun time saya belajar pun macam lost sikit. Lepas tu sekarang ni saya pakai dive komputer yang saya tahulah. Terima kasih kerana menonton video klip ini. Saya harap perkongsian saya ini mendapat iktibar dan minat daripada anda semua. Sekiranya anda suka dengan video klip ini, sila subscribe kepada YouTube channel ini, tekan like, aktifkan loceng anda dan sharekan video klip ini kepada teman-teman anda. Sekian, jumpa lagi.